Assalamualaikum. Kawan. Selamat datang. Selamat datang ke Bizek Renovation Contractor. Jumpa dengan kawan saya, nama dia Zack. Partner saya lah ni, dia memang hebat. Dia lagi boleh terangkan dengan segala macam. Adalah, no problem. No problem lah. $1,000 lah. Rumah tu surga. Kita kan memang kat sini memang boleh buka client. Tapi saya ada one question. I have one question. Tadi saya tanya you punya designer. Tapi ada nolak pada he. Bob lah, Bob tadi. Bob. Ai kalau boleh nak buat swimming pool kat rumah eh. Tapi kat dapur lah. Dapur ni saya tadi buat saya tak boleh. Buat? Kita pernah buat swimming pool yang rumah 3 bilik tu. That's right, Teluk Belanga. Yes, that's right, Teluk Belanga. Yes. Teluk Belanga. Buat ni apa? Untuk murah ada. Teluk Belanga, 3 bilik kan? Ada. Yes, 3 bilik. 3 bilik. Kita punya dapur. Swimming pool. Yes. Rumah ada 3 bilik. Pool. Ni ai tak tahu eh. Gatal tak kena-kena kan ni. Masa tam sekolah tu mata ayu. Pulja kor. Apa? Ais tak sengaja. Tapi ais cakap dengan you, ais tak dapat pengalian kami. Fedak. Ais pergi tempat kedai juga dong. Ais tahu lah. You nak sebut Firdaus lah. You cakap Fedak, tapi tak sebut Fedak. You, awak dengar Fedak ke Firdaus? Cakap Firdaus. Putus. Dengar. Saksi. Firdaus putus lah. Kerana you ais putus lah. Apa yang putus? Ai tak ada apa-apa. Ai cakap dengan you, kalau you nak dengan you, pergi apa? Cik, kita bukan putus. Kita buat keputusan. Sekarang saya cakap awak yang sorry tu saya. Awak patutnya bila tengok laki bini gaduh, awak tu bercampur. Tenangkan keadaan. Yes. Awak diam. Encik. Apa ni? Awak ni sebagai salesman. Apa ni awak? Awak ni kenapa? Awak tahu tak macam mana jadi seorang salesman yang berjaya? Awak ni bertauliah atau tidak? Saya tanya awak. Awak nak berjaya ke tak? Saya cakap dengan awak Awak kalau jadi salesman, awak mesti tahu bagaimana untuk menenangkan keadaan. Saya cakap dengan awak. Awak nanti seorang salesman yang berjaya. Dengar cakap saya. Boleh. Dah kahwin ke belum? Dah. Rumah dah sebut. Dah pernah buat ke belum? Renovate. Pernah. Dulu sekali. Dulu tak boleh. Macam mana awak nak suruh orang lain buat rumah sedangkan awak sendiri tak buat rumah? Sekarang juga buat. Keluar kontrak. Apa yang dia tunjukkan pada saya, awak tulis. Buat. Penting design package A2 tu. Tapi package dia ni. Bagus. Macam mana cik? Yang cantik, yang kilat. Jadi bila awak tengok rumah awak tu sejuk saja bila awak masuk rumah tu. Betul tak? Betul. Yang awak anda kan? Yes. Bila awak aman dalam rumah, bila awak datang kerja, awak akan dapat meluaskan lagi minda awak sebagai seorang pekerja. Berjaya. Itu package itu yang pecahkan semua tu. Semua kita hack. Hack semua wall. Semua wall termasuk dengan toilet semua dengan beam dia sekali kita hack. Semua. Jamban awak ada jamban mana jamban? Jamban kalau boleh nak yang selesa lah. Selesa lah. Kita jangan buat jamban yang kong, jangan buat jamban duduk. Jamban baring kita buat. Jamban baring je. Lagi cik? Dapur yang atas dia beri yang ada dua ke satu. Sekarang banyak pakai satu. Satu sudahlah. Sekarang nak taruh tiga ketang ke batu marmar? Suka hati awak lah. Tapi kalau saya rasa awak lah. Granit lah. Jadi keras sikit. Kuat sikit kan? Awak jangan cari yang halus. Yeah. Awak cari yang kasar-kasar sikit. Oh, iya. Awak tengok muka saya awak pilih batu granit. Iyalah. Macam pilih cincin kan? Saya pilih cincin kan? Kira-kira berapa sekarang? Kalau tak jajak 60, tambah lagi apa yang kurang. Nanti. Ni dah terlebih ni, 85. Tak kisah lah, tak boleh. Koridor. Mau ada koridor? Koridor tu. Tapi saya beli neighbor. Tak kisah awak beli balik dengan neighbor. Beli balik. Boleh. You are very efficient. Awak akan berjaya lah. Seorang yang salesman yang begitu berjaya, yang dihormati dan akan menjadi seorang millionaire in the making. Okeylah. Tak sabar nak tengok rumahnya. Kalau tak ada apa-apa, kita minta diri dululah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Of course. Thank you. Bye. Okay.
Bila kita minta pro sikit, okay, at least ada kita punya itu punya design tu kau dah dapat. Alamak, bagus lah kau pro sikit. Kenapa? Satu pun RM5,000, babe. Itu pasal lah, komisen pun begini. Oh, tahu tak payah kerja. Macam mana bila dia nak start ni? Tadi terlupa pula nak tanya nak start buat kerja dia bukan. Sekejap. Apa lah aku yang Zain?